kan? Daya nak jutak kan ni. Tak? Ayah. Ya, punya. Wah, ada tayo. Buka, buka. Wah. Tak stoi sekali. Boleh beli makan lah dalam. Taruh mamayan. Nugget, fries. Nanti boleh makan gini. Mamam. Nak. Adik mana adik? Adik. Tak nak. Adik ada. Ni boleh taruh toys lah. Tak boleh, ni boleh taruh tisu. Okay lah, ayah main. Okay, adik.